Orang kami member ya. Kurang nan jam lah. Orang pasti udah di rumah. So ini mana yang ada yang mau sam? Coba orang apa tahu? Jangan jangan. Cicing kurang ni uang. Cakap Le hoi le. So the mali yang view dah dari cik view ni, itu view sih. What? Rubahnya dia lah. Aja. Dia lah. Yo. Yo itu macam akan cuma. Pas lele oh. Ada macam ni. Kiwi. Aku tanam. Sini kan gila. Ada zanim. Ini kalau lagi, itu medical problem ni je. Aduh, senang dia bila tanya aja. Cina ada tu. Mari. Aja melar tu je kau kalau mungkin. Rumah sama share deh tu share. Ni kan ada tu, tu Mau cakap dah we ni dah lah. Sudah rumah je lain no. Kati minit lagi. Ada mu. Ada lagi tu. ऊपर कीजिए मुझे कोई नहीं Cuma awal me. वो तो मैं होता था अलियम आज दिन मुझे ले मैं Kau tak cuci nyam. Sama no Tum tu si khalat tanu.